Okey, hari ni bawa lagi. Ha, ni pokok pisang tanduk. Nampak tu? Daun pisang tanduk. Kita cari durian lagi. Ha, bersih lah. Asal ada buah, mesti bersih lah kan. Ha, ni hari ni kita tengok pokok ni. Aduh, tak apa nampak buahnya. Nampak tak? Tu hujung tu ada buah lagi. Ha, ni buah-buah dah hujung-hujung ni macam ni lah. Ha, ni pokok ni bukan pokok cabang ni. Akar cabang tu bukan. Cabang kat sini. Pokok dia. Ini dah berusia 50 tahun lebih. Ada bang? Bunga ni lawa tak orang tengok? Lawa kan? Cik. Kalau ada. Bau dia ni. Bau kuat juga. Situ ada? Situ ada? Tak ada? Ada? Haa, ada ni lah. Haa, ada ni. Dah, jom. Sana dia lah, sana. Tengok sana. Okay, kau tengok sana pula. Korang pergi sana, pergi belah sana. Buah-buah hujung ni susah sikit. Okay. Haa, kita cari. Tak ada. Setakat ni tak ada. Okay. Tanda pokok durian tu yang hari tu punya. Ah, itu yang kita review. Ingat tak buah yang tak berapa besar tu? Ha, tu pokok dia tu ada buah lagi tu sana. Ada sebiji lagi. Kan nampak tu kat sana tu ada buah lagi. Sana pun ada pokok durian. Semua durian kampung. Tengoklah korang nak peluk pun tak boleh lah. Okey, jom. Bahaya ada angin. Ada angin lah. Kalau ada angin macam ni, jangan duduk buah pokok. Bahaya. Jom. Ni, ambil ni buah ni. Jangan tinggal sini. Ambil. Ar, belah sini. Okey, kat sini jauh sikit pada pokok. Ha. So pokok ni tak ada buah. So kita boleh buka kat sini. So kita kena buka buah pokok durian ni. Ha. Okay, durian ni. Durian ni biasa je, durian kampung juga. Okey. Kelebihan pokok ni tak berapa tinggi. Pokoknya tak berapa tinggi. Tapi buahnya tak, biasanya buahnya lebat lah, tapi untuk musim ni buah tak lebat. Ni ada kabel api ni pergi ke rumah lah. Ni buah ni, pokok ni sedap. Ini pun biasa-biasa je lah. Okay, bang, buka bang. Wih, panjang ni parang. Parang kontot mana? Tak ada? Tak ada. Tak ada. Kau ni. Tak apalah, pakai parang panjang pula. Ni daun ni. Buka. Hati-hati eh. Hati-hati. Boleh tak? Tak boleh. Kau buka kan? Tak boleh? Ketak lah. Boleh. Cuba buka. Okay, makan buah pokok ni. Nampak macam ada ulat keluar tadi. Daripada pucuk tu. Kita tengok durian ni boleh makan ke tak boleh makan. Dia tak ada masalah sebab kita makan buah pokok kan. Kalau ada ulat, kita buang. Kalau ada rezeki, kita makan. Okay tak? Tu. Nampak tu. Tapi sebelah kiri tu macam cantik. Dia ada pangsa yang boleh makan, ada pangsa yang tak boleh dimakan. Okey. Buka, nampak tu abang ni tengah buka. Okey. Tu ya. Nampak tu. Tapi isi dia biji kasep, nampak tu. Biji tak ada. Nampak? Ni durian kampung je. Warna tak kuning sangat, tapi rasa macam mana rasa? Cuba rasa, bagi tahu. Manis, pahit, masam. Rasa terbaik eh. Abang pula makan. Nampak? Tapi yang ni biji besar. Ni durian kampung je. Durian kampung. Ni durian Teluk Intan. Isi dia lemak. Lemak manis ke? Lemak apa? Manis. Pahit agak pahit? Tak ada. Pahit tak ada. Okay, pokok ni tak ada pahit. Cuma ada busuk je. Belah yang lain pula. Belah lagi. Kopik di bahagian yang lain. Ada tu lagi belah sana tu. Ada ke? Macam kosong je. Kipas tertipu. Tak ada. Kosong. Kipas tertipu. Okey, bahagian tu kosong. Okey. Ni buah cai sebenarnya. Okey, kita tak jual. Sebab ada kesan lubang tadi. Okey, tapi masih boleh dimakan. Kan? Sebab kita makan sendiri. Nampak tu. Nampak tu isi dia. Makan. Nampak tu. Ada lagi. Pun ada. Tapi yang tu busuk sikit lah. Yang ni tadi. Isi tak ada. Sebelah belakang dia memang rata macam ni. Tak ada isi. Okay bang. Makan. Okay lah. Durian pun dah habis. Nanti kita review pokok-pokok yang lain pula.
Okey. Tak boleh selalu sangat makan buah pokok durian ni, bahaya. Kang kena buah durian, sia-sia. Okey. Boleh je makan kat rumah, tapi saja hari ni kita belah buah pokok. Ha, kita buang kebosanan. Apa lagi? Okey dah. Kulit tak tepi. Nanti terbijak. Jangan. Orang kata kulit durian jangan letak buah pokok durian. Nanti buahnya busuk. Betul tak betul tu tak tahulah. Tapi ni kita tak letak buah pokok durian, kita letak buah pokok pisang. Buah pokok pisang. Jom. Kita cari durian lain, pokok lain pula. Review pokok lain pula. Pokok ni hanya buah dia. Tak nampak lah. Nanti kita cari.